Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin, pada hari yang berbahagia ini kita dapat bersama-sama insya-Allah akan mengaji Al-Quran. Semoga apa yang kita belajar ini dapat menjadi berkah dan manfaat dan menjadi salah satu penyebab kita masuk di surga besok. Amin. Okey, untuk hari ini kita lebih kepada introduction, kita lebih ke perkenalan dulu. Okey, nama saya agak pelik sikit. Nama Ramu Harmuzi. Ramu Harmuzi. Keruni bukan Ramu. Sebab ada Roma, ada Romu, ada Romi kan selalu. Ramu Harmuzi bin Suparman. Nama Jawa. Nama Jawa, memang mak ayah Jawa. Cuma kalau beza dia, kalau kat Indonesia begini kita tak tulis tak. Sebab kalau kita kalau sini kan macam kat UAE dulu saya Ramu Harmuzi dia tanya bin siapa. Kalau dekat Indonesia dia tak ada istilah bin. Jadi dia di bawah contoh sini nama, lepas tu wali. Wali ni siapa bapak dia, baru tulis Suparman. Tu kalau kita isi orang-orang kat Indonesia macam tu. Tapi kalau kat sini terus dia. Okey. Nak umur dia. Umur lebih kurang 35. Anak satu orang, baru umur 5 tahun. Isteri pun alhamdulillah satu je lah. InsyaAllah satu selamanya. Dari bulan 3 sampai sekarang saya belum bertemu isteri dengan anak saya. Sebab lockdown ni saya tak boleh balik Indonesia. Isteri cikgu dekat Indonesia, saya duduk kat Sahalam di Padang Jawa. Saya duduk sendiri. Jawa duduk Padang Jawa juga? Padang Jawa. Saya duduk di Sahalam. Lepas tu apa lagi? Dulu dengan Ustaz Sofwan ni, saya kawan sama-sama belajar ke UAE. Cuma dia ambil bahasa Arab, saya ambil fiqh usul fiqh. Tapi bila mengajar sekarang saya lebih kepada mengajar Al-Quran. Dulu background, first time saya belajar dekat pondok dulu dekat Indonesia, dekat Jawa Tengah, dekat Kudus. Ada yang pernah pergi Jawa? Benar, tapi tak ada Jakarta. Dia kalau Kudus ni terkenal dengan pondok Al-Quran. Yang Al-Quran kat sana banyak pondok untuk penghafal Al-Quran lah. Memang banyak untuk penghafal Al-Quran. Itu tak sangka saya jumpa ternyata Imam Masjid Sultan Selangor. Itu senior saya kat sana. Saya tahu-tahu pun dah kat sini. Sama-sama dia. Universiti Gajah Mada tu bukan di Jawa? Itu di Gajah Mada di jauh tapi di Yogyakarta. Jauh lah daripada kampung Ustaz. Saya di Sumatera. Sumatera. Saya asal saya di Sumatera di Bengkalis. Ada yang pernah kalau dari sini dari Melaka. Dekat kan? Dari Melaka naik ferry lebih kurang 2 jam. 2 jam. Di Padang jauh tak Ustaz? Di Padang tu. Padang kalau naik motor, naik kereta lebih kurang dalam 2 hari 2 malam. Jauh. Pernah. Kalau saya ikutkan saya lahir kat pulau. Kan kalau Riau tu ada nama dia kepulauan. Jadi saya lebih, kalau dulu waktu zaman saya belajar, saya kalau balik dari Kupok, Pontian, pernah ada. Dari Pontian ke Tanjung Balai Karimun 45 minit. Nanti dari Tanjung Balai Karimun ke tempat kampung saya 1 jam balik. Jadi 2 kali naik ferry. Bila saya kahwin, saya dapat orang yang Pulau Sumatera. Bahkan ini ada kalau sini Sumatera. Dulu saya duduk kat pulau kecil ni saya lahir. Dekat pulau-pulau yang sini kan Singapura, sini Batam, saya dah duduk sini. Sekarang saya dapat orang belah sini. Jadi kalau sini Malaysia, bila saya dari Melaka, saya kena ke sini dulu, baru ke sini. 2 kali naik ferry. Kalau dari Sahalam 2 kali naik taksi, 3 kali naik taksi, 2 kali naik bas, 2 kali naik ferry. Biasa saya dari sini dari Sahalam pukul 9 pagi sampai rumah azan maghrib. Setiap hari. Sama juga dulu waktu zaman belajar dari sini ke Johor, dari sini 9 malam,
Besok sampai rumah 10 pagi. Terus macam tu sama je. Itu saya tinggal kat situ lah, kat Riau. Nanti bolehlah kalau nak jalan kat Riau. InsyaAllah. Kalau untuk pengalaman mengajar, dulu habis UIA saya pernah mengajar dekat sekolah. Saya dekat sekolah swasta, sekolah Safinatun Najah kat Sahlam. Saya setuju sekarang sekolah dia. Ada yang duduk Sahlam pun? Tak ada? Oh, sini-sini. Saya dulu gombak duduk dalam asrama lah UIA. Duduk asrama. Duduk asrama. Saya lama juga. Saya lebih kurang dekat UIA hampir 6 tahun. Apa bidang tadi fakulti apa? Fiqh usul fiqh. Ilmu sulfi. Fiqh. Saya lebih kepada fiqh. Fiqh. Saya kat UIA 6 tahun sebab saya tak bajet dulu kuliah kat Malaysia. Sebab saya ikut scholarship saya dapat dekat Syria. 2006 saya dapat Syria. Dapat waktu dia adakan sebelum kita ikut tes apa semua, saya dapat semua bahasa Arab. Cuma saya lulus dekat Syria tahun 2006. 2006 akhir saya nak berangkat, dekat sana mulai perang. Bila dah mulai perang, dia pun tak bagi kita masuk ke Syria. Last dia hantar, dia suruh pilih kalau dalam negeri, dalam Indonesia mana pun you boleh kita masuk. Cuma kalau luar negara hanya dibagi Malaysia. Tapi dekat kampung semua dah tahu kita nak kuliah dekat luar negeri kan, luar negara kan. Last kita tak apalah, kita pilih Malaysia je. Bila Malaysia first time saya masuk dekat quiz College Universitas Selangor. Dekat quiz 2 bulan sambil tunggu UIA, lepas tu masuk UIA. Problem dia masuk UIA, kita semua dari sekolah pondok, kita belajar bahasa Arab semua. Bila sampai UIA kena English. Saya English zero, ABC saya tak lepas first time saya masuk UIA. Jadi bila masuk kelas, waktu exam tu saya tak baca soal. Saya bismillah saya buat. Bismillahirrahmanirrahim tak ada. Last kan dia ada level 1 sampai level 5. Saya masuk level 3. Level 3 bila masuk kelas first time saya duduk, dia tanya, lecturer tanya. Saya waktu tu kawan bagi, awak hafal nama, my name is, saya berasal dari mana, umur, itu saya hafal je. Bila pertama saya jawab lah, lama-lama saya cakap yes. Dia cakap yes. Lama-lama cikgu tu tahu. Dia tahu, awak ni mana cakap English tak? Kata, saya tak pandai, kata dia. Saya tak pandai. Lepas tu besok awak turun level 1. Untuk sampai level 1 sampai level 3 ni lebih kurang setahun setengah. Saya tak nak. Saya cakap lecturer saya tak nak sebab saya dapat level 3. Kalau macam tu saya bagi awak masa 3 bulan. Kalau awak tak boleh speaking English, tak boleh tahu English, awak turun level 1. Alhamdulillah 3 bulan kebetulan Allah nak tolong. Saya duduk satu bilik kalau kat UIA tu, satu apartmen tu 4 orang. Satu orang budak bahasa Arab, satu orang budak English, satu orang budak ekonomi. So saya belajar yang kebetulan budak bahasa Inggeris ni dia tengah belajar bahasa Arab. Jadi saya gantian dengan dia, saya belajar dengan dia. Saya tiap malam saya hafal C is we are saya hafal semua tu. Alhamdulillah 3 bulan saya lepas. Saya boleh naik level 4. Alhamdulillah sampai sekarang boleh grade kat UIA. Dulu macam kita fikir macam tak mungkin saya boleh habis kat UIA sebab kita English memang zero. Bila subjek English tu dapat C+, alhamdulillah boleh lepas itu cukup pakai. Tapi insyaAllah yang besar alhamdulillah boleh sekolah. Itulah pengalaman saya. Lepas tu bila grad dari UIA saya terus mengajar dekat Sahlam. Bila Sahlam saya mengajar banyak dulu sekolah rendah dan sekolah menengah. Bila sekolah menengah, sekolah rendah saya mengajar ni apa? Kaligrafi dengan khat, dengan pendidik sirah sejarah dengan akhlak dengan imla cara menulis. Inilah kita contoh sebut Ar-Rahman, orang tulis macam itu. Bila sekolah menengah saya dapat subjek bahasa Arab dengan Al-Quran. Bahasa Arab Al-Quran. Lepas tu 2 tahun saya jadi warden asrama. Pukul 3 pagi saya bangun, murid saya tak ada. Waktu tu pesen bola. 3 pagi saya bangun tengok kan kita tengok bola tak ada. Lepas tu saya pusing Sahlam, jumpa kat ni, kat Seksyen 13 dekat nasi lemak cerita sayang. Tengah tengok apa tengok bola. 2 tahun lah saya jadi warden, setahun saya jadi cikgu biasa. Lepas tu saya keluar. Lepas tu saya join dengan pernah dengar sistem mengaji Al-Badali. Saya start mengajar Al-Badali 2013. Dari mana tu?
Dia punya tempat. mulai dari Subang Bestari, Setapak, Okey. Seksyen 13 Sahalam, yang Selayang tak nak? saya tak pernah. Yang last saya dekat Seksyen 7 Sahalam. Okey. Saya mengajar Al-Badani dari 2013 sampai 2019 last saya keluar di Al-Badani. Dekat Juid dan Talaki. Yang last saya mengajar Talaki. Habis Al-Badani saya ada mengajar dekat PKNS, staf PKNS. Tapi khusus buat staf lah. Bulan tahun 2020 ni baru jalan 2 bulan. Bulan 1, bulan 2. Lepas tu kena PKP, lockdown terus sampai dia kontrak itu ditangguh sampai tahun depan. Jadi tahun ni dah 2 bulan aja lah ngajar dia orang. Itu kalau ngajar dia orang pun saya memang betul-betul basic. Jadi ngajar macam A, Ba, Ta. Sebenarnya dia orang dah pandai ngaji, cuma nak makhraj dengan tajwid, betul makhraj tajwid. Bisa dapat sponsor Ustaz datang ke Malaysia mengajar kat sini. Dulu saya tahun 2007, saya masuk 2007, saya dapat sponsor dari kerajaan Indonesia, kerajaan daerah. Sebab first time abang saya dapat sponsor ke Mesir. Bila abang boleh, takkan saya tak boleh. Kira saya tu kita termotivasi, abang ini boleh, takkan saya tak boleh lah. Lepas tu saya dapat sponsor. Dan selain itu juga saya ada buat mengajar kelas rumah-rumah lah. Alhamdulillah saya sebelum ni ada 15 rumah juga saya datang, sebab saya full buat rumah-rumah. Tapi bila PKP lah bulan ni tinggal 6 rumah je. Sebab kebanyakan orang pencen, ada yang takut, ada yang ni. Jadi tak apalah, kita rezeki Allah dah atur kan. Alhamdulillah hari tu habis PKP Ustaz Sofwan ajak join kelas Al-Wan ni. Jadi saya pun ikut join lah, alhamdulillah. Sebab dulu pun pernah lah satu sekali dekat UAE. Sebenarnya waktu dia tahun 2012 Ustaz Sofwan dulu masih cikgu sekolah. Dia cikgu. Dia dekat ngajar sama-sama seksyen 7, cuma lain sekolah. Kita orang, dia ada ajak anak juga join, saya join. Tapi waktu itu saya belum terbuka untuk join dengan beliau. Ada teknik mengajar cikgu. Memang dia cikgu? Dia sebagai cikgu. Dia cikgu. Bukan cikgu, dia tak mengajar macam tu. Ada cara teknik mengajar cikgu ni. Dia cikgu saja cikgu. Dia cikgu. Tu yang senang faham sikit kot. Dia ada step dari mudah pada susah-susah. Dia pakai style lah, tambah semudah. Mudah dia training. Dia suka feeling. Dia saya cikgu sekolah swasta juga dekat seksyen 7 di belakang UiTM. Bukan UiTM. Bukan UiTM, marah kan sebelah tu apa? Yunisab. Unisab, belakang Unisab tu ada sekolah. Dia cikgu kat sana. Dia suka training tu bagus. Lama juga, 2-3 tahun juga. Sebab kita selalu sharing dengan dia kan, jumpa waktu sama-sama bujang dulu, kita selalu lepak dengan dia. Okey, itulah pengalaman mengajar. Kalau belajar dulu saya belajar kat Indonesia, saya kat sekolah pondok 4 tahun. Lepas tu kat UIA 6 tahun. Sebab Inggeris tadi 2 tahun saya kena masuk 2 tahun. Lepas tu habis saya lepas tu adalah belajar macam saya ambil sanad talaki ni, sanad qiraati dengan kawan saya. Kawan saya belajar kat Mesir. Kawan kat Mesir dia belajar, dia ada sanad. Lepas tu saya ambil dengan dia. Saya bukan tahfiz. Kalau tahfiz kan hafal 30 juzuk. Saya tak tahfiz, saya hari itu cuma dapat 4 juzuk je. 5 dengan juzuk 30. Sebab itu persyaratan nak pergi Syria. Tapi bila kita tak jadi pergi, kat UAE cuma diperuntukkan juzuk 30 dengan juzuk 1 je. Jadi kita yang 4 tu, tapi alhamdulillah setiap hari-hari kita pegang Al-Quran, kita mengajar, insya-Allah bolehlah. Kalau orang baca macam salah, bunyi dia kan lain dekat telinga, seperti itulah. Okey. Sebelum kita masuk belajar Al-Quran, saya nak tanya, apa hukum orang mengaji Al-Quran? Hukum mengaji Al-Quran. Fardu ain. Fardu ain. Kan? Dia ain ada. Wajib ke tak? Wajib ke sunnah? Wajib. So kalau okey, ajab apa wajib
So kalau orang tak mengaji dosa. Dosa. Wow. Wow, kata saya wow. Sebab yang wajib tu di dalam rukun Islam tu ada Masuk ngaji Quran. ada 5 kan. Yang pertama kalau kita reverse balik kepada rukun Islam, yang pertama mengucap 2 kalimah sahaja. Kita ulang balik kan ke belakang, mengucap 2 kalimah syahadat. Yang kedua solat. Yang ketiga puasa. Yang keempat zakat. Yang 5 haji bagi yang mampu. So tak ada Wajib Quran tu. kecuali kalau rukun iman. Rukun iman ada 6. Yang pertama beriman pada Allah. Yang kedua malaikat. Malaikat yang ketiga Rasul. Kitab dulu baru Rasul. Kitab baru Rasul. Lepas tu apa? Rasul, hari kiamat dan qada dan qadar. Dekat ni rukun iman, kita wajib percaya, bukan wajib mengaji. So hukum soal mengaji Al-Quran ni hukum dia sunat, tapi disebut dengan sunat muakkad ataupun sunat yang sangat dituntut. Nah, hukum mengaji adalah sunat. Sebab banyak orang Islam, orang Muslim tidak pandai mengaji, jadi dia tak dosa, cuma rugi. Rugi dia sebab Al-Quran itu adalah kitab suci kita. Takkan kita tak tahu kitab suci kita sendiri. Dan Al-Quran ini adalah salah satu mukjizat Nabi Muhammad yang ada sampai sekarang. Yang ada sampai sekarang tu ada beberapa je. Selain Al-Quran apa yang masih ada sampai sekarang, yang masih original selain Al-Quran? Tak, Nabi-Nabi lain yang masih ada, yang boleh kita sentuh sampai sekarang, mukjizat Nabi. Pertama Al-Quran sebab kita boleh belajar, semua tak ada perubahan daripada awal terus sampai sekarang. Yang kedua Injil. Injil. Oh, dia dah tukar Injil, Taurat semua dah ni. Dah ubah. Apa dia? Hadis. Bolehlah sunnah hadis itu kan, tapi penulisan hadis setelah Nabi meninggal. Ketika Nabi masih hidup, hadis tidak boleh ditulis karena takut tercampur antara hadis dengan Al-Quran. Jadi ketika Nabi dah meninggal baru mulai ditulis, sebab takut hilang dari buku ini. Jadi yang masih ada selain Al-Quran Tak ada hadis. bukan selain Nabi Muhammad, selain Nabi Muhammad yang masih ada. Kaabah, okey, lagi Kaabah, Mekah Madinah. Satu lagi Hadis. Baitul Maqdis bukan. Ya, selalu kalau orang pergi Mekah pasti dia akan ambil. Kadang bawa balik sekali. Air Zam-Zam. Sebab air Zam-Zam itu adalah mukjizat daripada Nabi Ismail. Tapi berkaitan dengan Nabi Ibrahim, sebab Nabi Ibrahim ayahnya, Nabi Ismail anaknya. Jadi ketika bayi kan, sa'i tu sampai Siti Hajar, dia ke kanan, ke kiri, kanan ke kiri cari air. Maka Nabi Ibrahim, malaikat Allah memerintahkan malaikat untuk mengeluarkan air daripada kaki Nabi Ismail. Dan sampai sekarang masih original sama seperti Al-Quran, boleh sentuh dan dipelajari. Okey, apa hukum mempelajari ilmu tajwid? Hukum mempelajari ilmu tajwid. Mempelajari ilmu tajwid. Lagi hukum mengaji Al-Quran menggunakan tajwid. Maksudnya membaca menggunakan tajwid membaca Al-Quran dengan tajwid. Sebelum kita mulai hari ini, kita kan intro je. Jadi kita lebih kepada inilah, sebelum kita kena faham kenapa kita belajar ilmu tajwid, macam mana hukum dia, kena tahu kan. Okey. Hukum mempelajari ilmu tajwid. Wajib. Ada jawapan dah tadi. Sama. Ustaz bagi jawapan dah tadi. Tadi Ustaz dah bagi jawapan awal-awal tadi. Ya. Saya lupa. Hukum dia apa? Hukum mempelajari ilmu tajwid fardu
Fardu ain atau fardu kifayah? Ain atau kifayah? Ain atas diri kita. Okey, sekarang saya tanya, fardu ain apa, fardu kifayah apa? Bayar untuk Fardu ain, lebih kepada kita diri sendiri. fardu ain ini diwajibkan kepada setiap mukallaf. Mukallaf tahu kan mukallaf? Apa beza mukallaf dengan mu'allaf? Mu'alaf orang masuk Islam. Kalau mu'allaf orang kafir yang masuk Islam ataupun orang yang dah masuk Islam. Kalau mukallaf Yang dah memang cukup umur, kami balik. orang yang dah balik dan orang itu adalah orang Islam. Okey, itu mukallaf. Jadi fardu Wajib. Fardu takkan ain tu, takkan bagi bayar tu. fardu kifayah. Belajar mempelajari ilmu tajwid adalah fardu kifayah. Okey, fardu kifayah ni selalunya kalau dalam sekolah dulu dikatakan contohnya adalah solat jenazah. Ini yang paling selalu di kitab-kitab mana pun selalunya contohnya ialah solat jenazah. Kenapa solat jenazah? Sebab itu paling senang. Kalau ada orang meninggal, contohlah dalam Tak semua pergi. tak semua pergi. Kalau dalam satu kampung ada satu orang meninggal, bila dah contoh imam dengan apa? Makmum dua orang je yang solat, yang lain dah gugur kewajipan tu. Dah tak dosa. Janji ada orang yang menyolatkan, mengurus jenazah, tapi kalau semua tak nak, satu kampung itu berdosa. Jadi bila fardu kifayah, bila dah ada orang yang melakukan, jadi yang lain tidak terkena kewajipan itu. Jadi gugur kewajipannya. Okey, sekarang ilmu tajwid hukum dia fardu kifayah. So bila ustaz dah pandai, murid tak payah belajar. Macam tu. Tak, dia ada keterangan lagi. Bukan berhenti dekat situ, tidak. Okey, jadi mempelajari hukum ini mempelajari tajwid fardu kifayah. Jadi kalau fardu kifayah kan seperti itu. Ini yang menjadi fardu kifayah, kita kalau belajar hanya belajar saja, bukan untuk membaca Al-Quran. Kan kadang ada orang yang belajar sebab orang lain belajar, jadi nak seronok-seronok. Dulu saya pun pernah macam tu. Waktu dekat pondok saya, orang belajar khat, kaligrafi. Sebab bila kawan semua belajar, saya sebenarnya tak minat, tapi kita tak nak kalah-kalah, saya ikut je lah, ikut belajar je. Jadi macam tu. Bila dia hanya ikut-ikutan, kita belajar bukan untuk mengaji. So ada orang yang belajar, tapi dia tak nak ngaji pun, dia nak belajar tajwid je, dia nak tahu. Itu adalah fardu kifayah. Tetapi dua hukum ni selalu berkaitan. Kalau hukum membaca Al-Quran dengan tajwid, wajib. Jadi kita kan selalunya belajar sebab tujuan kita untuk membaca Al-Quran. Bila tujuan kita untuk membaca Al-Quran, maka dia menjadi wajib juga sebab yang ni ikut kepada sini. Takkan kita cuma belajar, lepas tu balik tak nak baca Al-Quran, rugi kan? So bila kita belajar untuk membaca Al-Quran kerana ini wajib, jadi ini kena ikut ke sini. Daripada fardu kifayah ikut kepada hukum wajib. So pertanyaannya, bila dah wajib, kalau kita baca tak tahu tajwid, kalau belum tahu ataupun baca salah-salah tajwid macam mana? Dosa baca tak kena tajwid dosa. Sebab sebutan tu dia mungkin boleh berubah, boleh berbaca. Okey. Bila berdosa, jadi orang yang tak tahu tajwid jadi takut nak belajar sebab nak baca Al-Quran. So saya pernah punya murid, bila saya datang mengajar kat rumah, pengalaman saya, dia akan ngaji. Tapi bila saya tak ada, saya tanya, dia tak baca satu minggu, saya datang sekali, dia baca sekali time ada saya je. Bila saya tak ada, dia tak nak datang, tak nak mengaji sendiri. Kata dia alasannya takut salah, takut dosa. Macam mana tu? Tapi kalau belajar boleh ikut dalam proses belajar dia boleh. Baca hanya untuk belajar, tidak sebagai nak membetulkan bacaan sahaja boleh. Okey, jadi macam ni. Bila memang membaca Al-Quran menggunakan ilmu tajwid, hukum dia wajib ataupun fardu ain. Tetapi kalau orang yang lagi masih belajar, itu dimaklumi. Jadi kalau bukan berarti bila kita masih belajar, kita takut nak baca, takut bacanya sendiri, jadi takut salah, jadi terus tak baca. Sebab ingat Al-Quran tu semakin kita jauh, dia semakin menjauh. Tapi semakin kita dekat, dia akan makin dekat.
Kalau kita contoh saya nak belajar Al-Quran dah, besok. Sampai setahun tu besok lah. Tapi kalau saya nak belajar hari ni, hari pertama susah kan, kita rasa hari kedua, ketiga, hari-hari kita dah baca, dia akan makin dah jadi satu hati. Macam tu. Tu kalau boleh kita mengamalkan Al-Quran, membaca Al-Quran tu setiap hari. Baca setiap hari, amalkan membaca Al-Quran setiap hari. Walaupun kalau boleh 1 juzuk. Pernah baca satu hari 1 juzuk? Tak sama. Okey, nak bertanya dah. Kalau tak boleh 2,5 juzuk, tak boleh juga satu surah aja, ada surat Al-Baqarah. satu muka surat. Kalau tak boleh satu muka surat, setengah muka surat. Kalau tak boleh juga satu ayat. Tapi kalau ada satu ayat tu macam ni lah takkan bismillah habis solat baca qul huwallahu ahad. Dah, itu satu ayat lah. Kalau boleh, tak apa, walaupun kita baca juzuk 30 yang senang. Kalau kita dah tak sempat baca dah juzuk 30, tapi kalau boleh dari awal. Sebab kadang-kadang orang lancar juzuk 1 dengan juzuk 30. Tapi bila masuk dapat contoh hantar darus dapat juzuk 5. Dah terus. Sebab yang selalu hafal Yasin, lagi apa? Al-Waqi'ah, Al-Kahfi, Ar-Rahman. Ini je. Baca memanglah macam malam Jumaat selalu baca Yasin ataupun Kahfi, itu memang sampai lancar, sampai hafal. Tapi bila suruh baca juzuk 5 yang lain terus tak dapat. Kalau boleh jangan macam tu. Sebab Al-Quran itu diturunkan bukan hanya Yasin, bukan Al-Kahfi je, tapi 30 juzuk. Kalau boleh kita boleh lancar. Kalau boleh bajet 1 tahun boleh khatam. Setahun insya-Allah boleh insya-Allah setahun. Kalau tak boleh setahun buat 2 tahun. Kalau tak boleh 2 tahun 3 tahun. Paling tak sebelum ajal menjemput kita dah pernah khatam. Tapi biasa kalau time puasa target khatam kan. Alhamdulillah. Okey. So hukum membaca Al-Quran dengan tajwid. Jadi membiasakan membaca Al-Quran. Karena apa manfaat membaca Al-Quran? Yang terbesar dalam hidup. Keistimewaan membaca Al-Quran yang terbesar dalam hidup kita. Dapat petunjuk. Sebab dalam Al-Quran dikatakan huda kan, hudan lil muttaqin, petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa. Selain itu rahmatan lil alamin. Okey. Dapat ketenangan. Dapat ketenangan. Al-Quran dikatakan juga sebagai pengobat ataupun hati. Kalau hati kita tengah sakit ataupun sakit dengan masalah-masalah dunia, maka perbanyaklah membaca Al-Quran. Karena dengan membaca Al-Quran, insya-Allah hati kita akan tenang. Sebenarnya kalau dalam hidup ni ada 4 dia. Yang pertama adalah solat, jaga solat. Insya-Allah kalau orang dinilai dari solat. Kalau solatnya bagus, insya-Allah semuanya bagus. Sebab bila dalam Al-Quran dikatakan solat itu tanha anil fahsya wal munkar. Solat itu mencegah kemungkaran dan kerosakan. Sebab bila kita solat, takkan kita nak mencuri, sedangkan kita tiap hari bertemu dengan Allah. Karena solat itu salah satu adalah menghadap, communicate kita dengan Allah. Okey, jadi yang pertama solat. Yang kedua membaca Al-Quran. Baca Al-Quran karena dia kitab suci orang Islam dan mukjizat Nabi. Kalau kitab suci kita tak pernah baca, rugi kan kitab suci. Sebab Al-Quran bila kita baca satu ayat, satu huruf, pahala dia berapa? 10. Satu huruf. Kalau Bismillahirrahmanirrahim berapa huruf? Kira sendiri. Dia kali ke 10. Darab 10. Itu okey. Lepas tu yang ketiga sedekah boleh kan? Tapi yang ini masalah amalan. Amalan solawat. Banyakkan solawat. Apa keutamaan solawat? Syafaat Karena dalam Al-Quran dikatakan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi
wasallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi, dan wahai orang-orang beriman, berselawatlah kepada Nabi dan berilah salam kepadanya. Maksudnya kat sini Allah dengan malaikat pun berselawat kepada Nabi. Cuma bezanya perkataannya sama. Sallu ala Nabi, Allahumma shalli ala Muhammad, sallu alaihi. Kan selalu kita kalau kita baca salawat tu ikut kita, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, ataupun sallu alaihi, sallu ala Muhammad. Apa beza dia? Hari ini kita lebih kepada ni minggu depan baru kita start. Hari ini kita masuk itulah sikit dan tidak. Apa beza dia? Ada yang tahu? Selawat yang kita dengan Solawat kita kepada Nabi Muhammad dengan solawat malaikat dan Allah kepada Nabi Muhammad. Tak tahu? Okey, saya jawab. Kalau nak tahu tak apa, siapa nak ni jawab dulu boleh. Nanti kalau salah saya betulkan kan. Okey, bila Allah dan malaikat bersolawat, tujuan dia bukan untuk mendapat syafaat. Kalau kita hamba, umat Nabi Muhammad, kita meminta syafaat supaya besok di hari kiamat kita mendapat syafaat dan masuk syurga. Tapi kalau Allah, takkan Allah minta syafaat kepada Nabi? Tak mungkin kan? Tujuannya ialah untuk memuliakan Nabi Muhammad, kerana Nabi Muhammad sebagai kekasih Allah ataupun Habibullah. Kerana kunci surga sendiri adalah nama Nabi Muhammad. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, itu kunci surga. Jadi solawat tu, dan solawat juga kalau boleh kita amalkan, kerana solawat ni sekali kita bersolawat kepada Nabi Muhammad, Allah akan bersolawat kepada kita 10 kali dan menghapus 10 kali keburukan kita. Jadi kalau kita Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, bersolawat sekali sama dengan 10 kali. Lepas tu yang keempat apa? Yang keempat, istighfar. Istighfar macam mana istighfar? Astaghfirullahalazim. Kenapa kita selalu dituntut untuk selalu beristighfar? Karena manusia itu al-insanu makhalul khata' wan nisyan. Manusia itu tempat lupa, kesalahan, tempat salah dan lupa. Jadi kita kena banyak istighfar. Karena istighfar ni mempunyai beberapa kelebihan. Salah satunya ialah memudahkan kita untuk mendapat rezeki. Dalam Al-Quran dikatakan Allah akan memudahkan rezeki kita ataupun memperlancar rezeki kita ketika kita banyak beristighfar. Yang kedua, istighfar ini adalah untuk meminta ataupun memohon maaf kepada Allah SWT. Sebab kalau orang salah kan Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim ni kelebihan dia tadi, yang pertama memperbanyak rezeki, yang kedua memohon ampun kepada Allah, yang ketiga ialah bila kita susah, ada hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas, bila kita susah akan dimudahkan oleh Allah, bila kita dalam kesempitan akan dilapangkan, dan bila kita akan selalu mendapat rezeki yang tidak terduga ataupun tak disangka-sangka. Itu istighfar. Seperti itu. Tadi kita masuk berbeza dengan astaghfirullah wa atubu ilaih. Wa atubu ilaih. Sama je, cuma perkataan dia, maksud. Tapi intinya sama kepada Allah. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah, saya mohon ampun, wa atubu, dan saya taubat. Tambah taubat ilahi kepada Allah. Kali ini astaghfirullahalazim, saya mohon ampun kepada Allah yang Maha Azim, mulia ataupun agung. Lepas tu kalau astaghfirullah wa atubu, astaghfirullah saya mohon ampun, wa atubu, dan saya bertaubat. Wa atubu ilahi kepada Allah. Kita bertaubat. Sama je maksudnya, inti dia sama je. Sama-sama zikir.